everlasting happiness and cute babies. Yeah, cute babies. Right, congratulations, big bro, Muizz and Diana, all the best. You will always have your back and support, always. Sama dengan dua studi yang bakal dinikahkan sebentar lagi, yaitu Muizz bin Azli dengan Nur Diana binti Farida binti Hadid. Daripada majlis yang diadakan sebelum ini, dan antara intipati perbincangan pada masa itu bahawa mereka telah bersetuju untuk membawa nama mas kahwin sebanyak RM15,000. Muizz bin Azli, saya nikahkan akan dikau dengan anak perempuan saya Tuliana Faliza binti Pak Zil dengan mas kahwinnya RM15,000 tunai. Saya terima nikah Nur Diana Fariza binti Pak Zil dengan mas kahwinnya RM15,000 tunai. Alhamdulillah. Saying is, ooh, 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 ooh.
selamanya. Yeah, and hope Muizz, we have a great marriage. Yeah. Muizz, welcome to the family. So glad to have you as part of the family. I can't believe you're married. Hopefully, someone okay for you in the future. Okay. Bye. Saya doakan kebahagiaan mereka dan semoga mereka kekal hingga ke tanah.